Terima kasih Tuan Di Pertua. Saya agak terkejut bila dapat lihat uh, rang undang-undang ini. Saya ingat yang nak bentang ni yang berhormat setia wangsa. Rupanya yang berhormat pandan. Dan uh, bila saya tengok dan hidu rang undang-undang ni, saya ingat bau pokok tapi rupanya bau duit. Jadi Tuan Di Pertua, apa yang kita lihat pada hari ini ialah rang undang-undang ini membicarakan tentang potensi penjanaan kekayaan baru melalui apa yang kita sebut sebagai pemerangkapan, penggunaan dan penyimpanan karbon atau saya akan gunakan istilah uh, ringkasnya CCUS kita faham untuk kita mencapai net zero 2050 bagi negara Malaysia kita ada NTR, bagus saya puji yang Mak Pandan kerana memperkenalkan dasar ini, pada masa yang sama saya lihat pengenalan rang undang-undang ini dibuat secara, secara tergesa-gesa framework tak jelas sepatutnya kita dahulukan matlamat Kementerian Alam Sekitar mencapai net zero itu dengan mengambil kira penyelesaian geoengineering dengan izin berasaskan CCUS ini. Dan saya nak cakap di sini banyaklah perkara yang baik kita tak nafikan. Pada masa yang sama sebagai pembangkang dan ahli-ahli parlimen kita perlu check and balance dasar kerajaan dan pada kali ini saya dan rakan-rakan yang lain telah jelaskan kebimbangan-kebimbangan kami. Saya nak bawa hujah-hujah daripada pelbagai pihak. Antaranya rakan baik yang amat berhormat tambun Al Gore beliau kata tentang CCUS ini it's a fraud seriously they are way of better of capturing politicians than they are at capturing emissions Al Gore memeli uh, industri CCUS ini sebagai satu industri yang sebenarnya di belakang itu dipelopori oleh big oil companies Memang kita pun tahu sejarah CCUS ini digunakan untuk enhance oil recovery. Saya di Petronas dulu, pandai pun di Petronas dulu, jerantuk pun di Petronas dulu, kita tahu tentang hal ini. Dan kita yakin, seperti mana dalam NTR, antara uh, projek yang menjadi sandaran ialah berkenaan dengan projek CCUS Petronas. Dan kalau kita lihat dari segi matlamat alam sekitar, rak undang-undang ini tidak jelas menggambarkan bagaimana. Ianya dapat membantu dan menyokong uh, Kita mencapai net zero Kerana ianya amat jelas Berkenaan dengan ekonomi semata-mata Dan kita tahu di dunia Ketika ini ada 26 CCUS 0.1% sahaja Yang berjaya Mereka dapat sedut dan tangkap Dan simpan daripada uh, Emission dan izin Yang tersebar di luar Dan kadar keberkesanan pun taklah tinggi Sekadar 65% Laporan daripada Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC CCS hanya mampu mengurangkan 1.1% pelepasan karbon dioksida yang ada pada ketika ini. Dan kebimbangan kita ialah dari segi pencemaran tadi. Ya, carbon leakages. Di Queensland, eh kerajaan negeri Queensland telah halang penggunaan teknologi ini di Great Artesian Basin kesan kebimbangannya kepada sumber air bawah tanah. Dan kalau kita tahu pencemaran CO2 ini boleh tingkatkan kadar arsenik dan plumbum dalam sumber air bawah tanah ke tahap yang berbahaya untuk kita rakyat minum. Jadi CO2 kalau larut dalam air, laut ke kalau kita nak storage dia dekat laut, dasar laut, kalau bocor, leakage, boleh tingkatkan kadar keasidan laut dan akan membahayakan makanan kita. Jadi, apa yang ingin saya jelaskan pada perbahasan saya ini ialah kita perlu teliti lebih lanjut. Kenapa perlu kita tergesa-gesakan rang undang-undang ini tanpa ada sesi libat urus yang berkala dan lebih banyak, lebih teliti. Kalau mungkinlah cadangan saya pada yang muak pandan. Kalau yang muak pandan bawa framework contohnya carbon recycling. Industri kita ambil contoh Jepun yang dah maju ke depan dalam hal ini. Mungkin civil societies dan ahli parlimen daripada kedua-dua belah pihak mampu memberi tanggapan yang lebih baik terhadap undang-undang ini. Dan kita lihat tadi apa yang diterangkan oleh uh, kementerian. Memang jelas rang undang-undang ini menjurus kepada how to monetize carbon dioxide for our economic growth. Bukan tak boleh, tapi bagi saya perlu ditempatkan di kerangka yang lebih besar Mengambil kira kepentingan alam sekitar dan juga keselamatan rakyat Dan kalau benda itu bagus dan terbukti selamat dengan pemantauan yang baik oleh Kementerian Alam Sekitar dan sebagainya Dengan laporan berkala, oversight yang baik Saya rasa saya boleh menyokong Cuma saya minta maaf yang muak pandan Saya tak boleh menyokong rangun undang ini kerana saya yakin ianya belum cukup masak untuk kita terima dan luluskan di Dewan ini. Jadi saya merayu peradakan semua di semua uh, ahli parlimen. Kita tundakan dulu, rujuk kejuruteraan kuasa pilihan khas dan kita akan luluskan lepas kita tambah baik. Ini yang saya cadangkan kepada Dewan yang mulia. Terima kasih Tuan-Ibu Tua.